Saya tak ingat, saya ingat. Satu kisah jadi dekat Syekh Abdul Qadir Jilani rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Dalam kitab, Wali-Wali Allah. Satu hari, Syekh Abdul Qadir Jilani, dia berjalan dengan anak murid dia. Dia berjalan dengan anak murid dia, dia tengok tepi jalan tu, ada seorang gila duduk tidur. Tengah jalan. Orang gila ni ikut dan dekat mana-mana lah. tidur tepi jalan, Lalu lah Syekh Abdul Qadir Jilani dengan, dengan anak murid dia. Bila lalu situ, dia pun kata kat Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Abdul Qadir beri salam ke kan dia? Syekh beri salam, dia tak jawab salam. <gum> dia tak jawab salam. Bila tak jawab salam, anak murid dia kata, apa orang gila ni tak mau jawab salam? Dia kata apa? Hampa pi dulu. Syekh Abdul Qadir, hampa pi dulu, tinggal aku dengan dia. Dia ni bukan sebarang orang. Hampa pi dulu. Anak murid dia jalan je. Jalan agak ke 10, 10 langkah, Pi depan. Maka dia pun duduk, beradab di depan orang gila ni. Orang kata dia gila, tapi Syekh Abdul Qadir jalan tak. Hampa pi dulu, ni orang ni bukan orang gila ni. Maka dia kata apa? Wahai orang Wahai rijal Wahai hamba Allah Pasal apa tak jawab salam aku Maka dia kata apa Macam mana aku jawab Sebab aku yang beri salam kat hang dulu Allahu Akbar Sebelum hang beri salam kat aku Aku dah mula awal yang beri salam kat hang Hang tak jawab Maka Tahulah bahawa sesungguhnya Syabda Raja tahu Yang ni bukan orang gila Maka dia pun tanya Wahai apa Wahai oh, hamba Allah Hang buat patang ni Dia kata Hang ramai orang takut gila Hang takut gila tak Dia tanya Syabda Raja ni semua orang tahu gila. Semua orang kata gila. Hang kata aku gila tak? Syekh Abdul Bagai kata, eh, tidak. Tidak. Dia kata, semua orang kata aku gila. Pasal aku tidur tengah jalan, makan apa yang ada. Adakah aku gila? Syekh Bagai kata, tidak. Hang tak gila. Baik. Kalau hang gila pun, hang bukan gila pada makhluk, tapi gila cinta pada Allah. Maka dia kata, bila kata-kata tu kata, bangkit dia. Dia bertidur dia. Dia kata Syekh Wahai Abdul Qadir Jilani Tak pakai Syekh Wahai Abdul Qadir Jilani Boleh tak Allah Dia kata Han jawab soalan aku ha, Jawab soalan apa Dia kata Tanya Syekh Abdul Qadir Jilani Dia kata Adakah tidak Allah Ta'ala tu berkuasa Syekh Abdul Qadir Jilani Ya Dia tanya lagi Adakah Allah itu berkuasa? Ketika soalan kedua jadi Syekh bin dah ketak lah. Soalan kedua mai kat dia dia ketak lah. Dia kata iya Kemudian dia tanya lagi Orang gila tanya lagi Adakah Allah itu berkuasa Maka rebah pensan saya Syekh bin Qadidah ni Rebah dia Dia orang gila ni mangkit jalan Pergi tinggal dia gitu je ya. Anak murid terpah mai gerak Dia mangkit buah ayam bagi minum ayam Setelah kerja ketika baru sedak balik Syekh Abdul Qadir Jilani Daripada apa? Pensan dia Maka anak murid tanya Wai Syekh apa jadi ke hang? Dia kata aku ni terkejut Terkejut dengan apa yang ada tadi Apa dengar dia kata apa aku? Kami dengar-dengar kita -dengar, dengar, gitu lah Maka Syekh Abdul Qadir kata sebenarnya Orang gila yang apa kata gila ni bukan gila Dia wali Allah yang lebih dahsyat daripada aku Kenapa? Kan dia wali yang ditutup kewalian dia oleh Allah Siapa tak tahu Adapun aku ni kata Syabda kerja ni Allah beritahu orang tentang awali kewalian aku Tapi dia ni wali yang ditutup oleh Allah Akan kehebatan dia Jadi tuan-tuan dan -tuan, muslimat Maka Syabda Qajah sebenarnya dia tanya aku tiga soalan Aku jawab pertama yang kedua aku gerun Dan ketiga aku rebah Terilah aku takut lah Anak murid tanya apa ditanya oleh orang gila tadi Wali Allah Ta'ala tadi Maka Syekh Abdul Jalil kata dia kata yang pertama ditanya adakah Allah Maha berkuasa? Aku jawab ya. Ditanya lagi adakah Allah berkuasa? Aku jawab ya tapi aku takutlah. Bila ditanya aku yang ketiga adakah Allah Maha berkuasa yang ketiga? Aku rebah kerana aku bimbang dan aku cukup risau. Aku ketanglah. Anak murid dia kata, "Eh, tanya tiga soalan ya." Sama tiga soalan tu. Pasal apa yang rebah habisnya? Ah ha, Itu soalan anak murid dia kan Soalan simple dia lah, ya. Habis rebah pi. Maka Syed Bagai Soalan dia itu Wala soalan dia di mulut Tapi jawab soalan sebenar itu Ada di hati dia Hanya aku yang mengetahui Apa tanda dan maksud soalan dia Maka dia cerita Sebenarnya yang pertama ditanya aku Adakah Allah maha berkuasa Dia tanya betul Adakah Allah berkuasa Aku jawab iya Tapi soalan yang kedua Bila ditanya Allah berkuasa tak dia ada sambungan soalan tu lagi Yang dia tak sebut Tapi dia sebut dengan hati Sampai ke aku Apa soalan dia? Dia tanya Adakah Allah itu maha berkuasa Menjadikan aku ni engkau? Boleh kalih tak? Ada Allah Ta'ala boleh kalih dah hang jadi aku Ketika tu Syabda kata aku takut dah Aku takut apa? Aku takut Allah tu buat aku jadi dia dan bila tanya aku lagi yang ketiga Adakah Allah maha berkuasa Yang ketiga dia tanya apa Maksud dia Adakah tidak boleh Allah buat hang jadi aku Aku jadi hang jadi aku boleh tak Boleh Maka bila kata boleh ni Bila-bila masa hang boleh jadi gila macam aku Hang mau tak Ketika tu saya kata Aku tak sanggup Allah buat aku tu, Aku rebah Aku bimbang dengan perbuatan Allah Yang bila-bila masa boleh ubah kita Maka tentuan maksud saya apa? Maksud syahat pekerjaan ini Jangan kita rasa kita ni okey Tapi kita ni Boleh tukar bila-bila masa Jangan rasa siapa-siapa Somebody-somebody -siapa, jangan orang tu Karena hari ni dia Esok mungkin kita Mungkin hari ni dia bersalah Esok kita dulu bersalah Mungkin hari ni dia, ber dia berdosa Esok kita dah pula berdosa Sedangkan dosa ini hari-hari hidup main yang kita ya. Tak pernah dekang daripada dosa Sama dia ataupun kita Maka kita dengan dia sama saja ha, Itu hadis Nabi SAW Nabi, SAW. Nabi, SAW. Nabi SAW kata apa? Nabi SAW kata Setiap orang bersalah dan berdosa Yang terbaik Orang bersalah itu Ialah siapa yang Kuat dan paling banyak Bertobat pada Allah Ta'ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Telah sampai kepada saya sebuah video Sebagaimana yang kita tonton tadi Dan ingin saya berikan beberapa ulasan, riak dan kritikan Para penonton yang dirahmati ke Allah Mesej yang ingin disampaikan itu adalah baik, ada betul Akan tetapi, walau bagaimanapun Namun begitu, nampak tak? Macam mana kisah wali yang disampaikan terlebih dahulu Dengan segala asam garamnya Dengan segala lada hitam, lada putih, gulanya Kemudian barulah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini sebagaimana yang telah saya jelaskan dalam video saya yang, yang lain bahawa bagi sebahagian orang khasnya mereka yang terlibat dengan tarikat tasawuf sufism, wali-wali ini lebih tinggi makamnya, lebih tinggi kedudukannya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu mereka lagi suka cerita wali daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan cerita wali tu pun kalau kita analisa dengan sedikit pemikiran yang kritis kita akan nampak beberapa kejanggalan. Antaranya bukankah Syekh Abdul Kadir Jalani suruh anak murid dia pergi dulu pergi dulu biar saya dengan orang gila tu. So sekarang ni siapa yang riwayatkan kisah tu? Syekh Abdul Kadir Jalani ke nak puji diri sendiri ataupun orang gila tu dan menyebut tentang orang gila mereka ni suka orang gila tau okay? Bukan sekadar cerita memang Ada video pun yang mereka angkat Orang-orang gila sebagai wali majzub Wali yang tiba-tiba jadi wali Dan mereka ni macam orang gila Tak mandi, tak pakai baju Pakai spender, pakai lampin uh, Kemudian dengan bau busuk Rambut kusut masai Semua itu yang mereka angkat sebagai wali Padahal kita ni nampak macam gelandangan Yang ni homeless Ataupun orang yang layak pergi ke hospital Jumpa psikiatris kan tapi tak apa, ala-ala mereka suka. Apa kata kalau kita jumpa orang gelandangan, orang gila, kita pasing kepada mereka. Bukannya kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat ke, bukannya kepada hospital ke tak. Kita pasing kepada mereka ni sebab itu wali Allah tu. Ha, sila jaga ya. Okey, dan kemudiannya kita dapat lihat bagaimana kononnya Syekh Abdul Kadir Jelani yang berkata, Wali Allah yang lebih dahsyat daripada aku. Eh, Sejak bila wali-wali Allah ni saling memanding antara satu sama lain? Darjat manakah? Darjat siapakah lebih tinggi, lebih rendah? Wali Allah ni kalau betul lah ada, sepatutnya orang yang sangat rendah diri, sangat tawaduk, sangat bertakwa. Bukannya nak banding-banding siapa lagi hebat, siapa tinggi, siapa rendah apa kan? Kan nampak janggal di situ. Kemudian, ustaz tu kata, kononnya Abdul Qadir Jalani berkata, ada pun aku Allah bagi tahu orang tentang kewalian aku. Allah bagi tahu macam mana tu? Ada wahyu masih turun ke? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup ke? Sebab Syekh Abdul Qadir Jilani wafat 561 Hijrah. Kurung kenai Hijrah. So bukannya ada hadis Nabi yang bagi tahu beliau ni wali. Bukannya ada ayat Quran yang turun. Ini macam mana ni? Kemudian nampak ya, Syekh Abdul Qadir Jilani puji diri sendiri, adapun aku Allah bagi tahu orang tentang kewalian aku. Jadi para penonton yang dirahmati Allah Inilah yang saya kata ya, kisah-kisah wali ni projek-projek membodohkan umat Islam. Uh, khurafatnya, superstitiousnya, karut-marutnya. Dan inilah yang orang kita pun suka dengar. Kita nak bawa mesej agama yang memandaikan umat berdasarkan dalil, hujah, fakta. Tapi mereka bawa cerita-cerita macam ni, yang kita dengar macam puji diri sendiri, angkat diri sendiri. Adapun aku, Allah bagi tahu orang tentang kewalian aku. Uh, Allah bagi tahu macam mana tu? kan orang ramai ni tau ha? orang bagi Allah beritahu macam mana tu ha jadi para penonton yang dirahmati Allah hati-hatilah dengan kisah-kisah wali ni dan hati-hatilah dengan mereka yang mengunggulkan wali daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesej yang nak disampaikan tu bagus okey elok tapi yang nak kena bawa cerita wali tu kenapa ya baik demikianlah sedikit ulasan riak dan kritikan saya FPV drone bateri tak lama jadi saya landing sekarang saya tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.